Kalau khutbah masa tu lah pagi betul-betul, tapi kita khutbah 20 minit kita beri peringatan. Lepas khutbah yang kedua kita akan tarik balik, tarik balik nak cerita apa? Cerita Nabi. Bila cerita Nabi menangis, tuan-tuan, bila menangis orang tak marah kita. Ha, jangan hentam terus, hentam tinggal balik orang marah. Saya psikologi, tuan-tuan, macam budak lah. Budak jumpa saya, hang buat apa? Ada buat apa? Hang curi tak? Tak hang curi tak? Tak. Pong, kenapa nampak? Pong, curi tak? Curi. Ha. Bagi tu, bagi pong. Jangan tinggal. Saya guru disiplin. Saya suruh dia duduk. Saya torture dia. Torture sampai menangis. Sampai dia mengaku, tuan-tuan, dia silap. Bila silap, tuan-tuan, saya 13 tahun, tuan-tuan, guru disiplin. Tak pernah kereta kena calan. Tak pernah wiper kena kepak. Sebab apa? Tackle. Cepat nampak memang. Oh, jangan. Tuan-tuan nak try-try lah. Memang dah syak. Pum! Pernah saya cerita tuan-tuan. Saya sekolah Datuk On. Datuk On ni di Batu Us. Inilah satu sekolah yang tak pernah cuti. On? Datuk On? Cerita sikit tuan-tuan ni. Semangat ni. Masa tu saya posting yang pertama. Tahun 1998. Dulu guru. 98 posting saya. Saya jadi engineer 9 tahun tuan-tuan. Kemudian berhenti jadi guru. Guru fizik. Guru fizik, tuan-tuan. Master Counseling, PhD, Psikologi. Sampai-sampai, sekolah Dato' On ni, tuan-tuan, di Butterworth, ialah sekolah yang masuknya tak ada A. UPSR, tak ada A. Masa tu, penilaian darjah 5. Tak ada A lah. Memang kebanyakan 5 EA. E. Kira, saya sampai-sampai, pakai kepiah. Pengetua kata, ustaz, terima kasihlah masuk sekolah kami. Saya kata, kenapa? Ustaz, guru disiplin. Guru disiplin selalu. Ustaz. Saya kata, tak apalah, hari ni tak ada kelas. Pergi jumpa guru disiplin kita, ustaz pergi cari. Ni ada jadual relief. Saya pun pergilah. Tengok-tengok ada relief. Tingkatan 5H. 5H, tuan-tuan. Tuan-tuan tahu ada H? A, B, C, D, E, F, G, H. Masa lagi daripada tangkap ni, mampu aku pula. H ni kira 5 harmoni. Bukan 5 harmoni, 5 hantu. Memang hantu punya. Nak sampai tu, ustaz duduk je. Ni guru disiplin bagi tahu. Kenapa? Ustaz, 5 H ni ustaz, 5 last sekali. Kelas ni tak boleh buat apa dah ustaz. Ustaz boleh duduk dalam kelas pun okey lah. Ustaz tak boleh mengajar punya. Budak tak nak mengaji. Ustaz, dalam tu ustaz hati-hati. Ada seorang budak, dia ketua gangster sekolah kita. Dia ni tinggi 6 kaki 2 inci. Berat 120 kilo. Saya masa tu 60 kilo, dia 120. Aku duk nampak mampu aku ni. Tinggi 6 kaki 2 inci, saya 6 kaki, dia 2 inci tinggi. Shhh, macam ni ya. Dia pegang kepala saya, dia tak dapat. Macam mana ni? Ustaz jaga. Kalau dia tidur, jangan tegur. Dia buat apa? Dia lari ke dia berjalan. Ustaz jangan tegur dia. Tak buat tak tahu sudah. Kalau ustaz tegur dia, dia tumbuk ustaz. Tuan-tuan nak masuk je lah. Menggelabah saya. Baca doa tolak bala, macam-macam doa. Sampai-sampai, rupanya kelas tu tuan-tuan senyap sunyi. Rupanya doa saya makbul. Pijak-pijak, ketua kelas. Bangun! Semua bangun. Dalam hati, alhamdulillah, ketua penyamun tak datang. Lega. Seronok tuan-tuan. Pegang beg. Ah, habis tuan-tuan. Tak bunyi dah. Bateri habis. Saya pun sampai-sampai letak beg. Saya pun, Assalamualaikum. Dia tengok pakai kupiah. Mesti ustaz lah. Saya pun, Waalaikumsalam. Rupanya tuan-tuan, yang depan ni bangun. Rupanya budak yang gangster tu duduk di belakang. Dia duduk atas kerusi, dia letak kaki atas meja. Saya tengok-tengok. Tuan-tuan, bayang kita cikgu, orang tak hormat kita macam mana? Allah, budak ni, saya terlupa. Guru disiplin kata, budak ni ketua gangster. Dia nak buat apa, buat tak tahu sudah. Nanti dia tumbuk. Saya dalam hati, ya Allah, terlupa. Tunggu, hey, orang lain, turun kaki, Datuk, turun kaki, bangun, bangun. Dia jawab, punya suka aku lah. Punya suka aku lah. Kan? Saya pun bila dia kata, punya suka, saya meluru kat dia. Saya pergi tolak kaki dah. Tolak, tuan-tuan, dia bangun, dia nak tumbuk. Dia nak tumbuk saya. Belum sempat dia tumbuk, saya tumbuk dia. Saya tumbuk dulu. Sebab Tok Guru saya kata, kalau jumpa musuh dua, pertama sebelum dia buat, hang buat dulu. Ataupun sebelum dia buat, hang cabut lari. Nak lari tak ada dah tuan-tuan. Dia nak tumbuk, sebagi. Pum, kena dekat sini. Pum.
bom. Kena-kena dia terduduk. Rupanya kerusi plastik pecah kerusi tu. 120 kilo bro. Perang pecah. Bila pecah dia bangun, dia nak flying kick saya. Belum sempat dia flying kick, saya flying fork dia. Saya terajang dia. Bom, dia kena terajang. Saya masa tu tuan-tuan adalah sikit-sikit belajar dulu. Apa? Dulu Nasrul Haq. Tuan-tuan pernah dengar tak? Yang diharamkan tu. Dulu dalam gelanggang Nasrul Haq ni jadi tuan-tuan. Duduk dalam gelanggang tu, buah kelapa tu. Buat macam tu, jatuh standar. Dalam gelanggang. Oh, betul tuan-tuan. Tapi keluar gelanggang, tak jadi. Dalam gelanggang lah. Rupanya pakai jin tuan-tuan. Tapi kita lah, adalah buah tu kan. Kita terajang tu. Pum! Dia kena-kena terpelanting. Saya pun ready. Rami, mana datang? Rupanya bila kena tumbuk, kena terajang tuan-tuan. Yang kata hidayah milik Allah. Dia bangun-bangun, kursi dia pecah. Dia pergi ambil kursi yang lain, dia letak, dia duduk, dia lena. Saya dalam hati, gangster apa macam ni? Saya pun, ish, kata gangster. Saya pun pergilah, masa tu pakai cok kapur. Tulis tak ada? Tulis? Dia datang. Kamu ni ustaz apa, cikgu apa ni, duduk tumbuk budak. Duduk terajang, dia report dekat mak dia, bawa ke peguam, mati kamu. Dan mati, ya Allah aku silap dah, silap. Saya pun pergi belakang dia. Dia duduk lena tuan-tuan, saya tepuk dah. Tepuk-tepuk, dia buat macam ni. Bila dia buat macam tu, saya teringat Quran ni tuan-tuan, mujarab. Surah Yusuf ayat ke-4, iz qala Yusuf li abi ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban wasyamsa walqamar raaituhum li sajidin. Berkatalah Yusuf pada bapakku, aku melihat 11 matahari, bulan dan bintang patuh perintah. Sajidin tu, tunggu saya kata ulang banyak kali sikit. Sebab dia syifaun wa rahmah, penawar dan rahmat. Saya pun sajidin, niat latih. Lembutlah hati anak murid ku ni. Saya pun tiup. Sajidin, sajidin. Setiap kali saya masuk, dia lena. Dia tengok muka saya, lena. Saya pun pergi, tiup. Setiap kali masuk, dia lena, saya tiup. Setiap kali masuk, dia lena, saya tiup. Setiap kali masuk, dia lena, saya tiup. Setiap kali lena, saya masuk. Tuan-tuan, saya baca tak pernah jemu selama 1 tahun. Sebab tu hidayah Nabi SAW, tuan-tuan, dia seru tanpa jemu. Tak jemu saya. Habis tuan-tuan, dia ambil SPM. Dia beredar. Tahun berikutnya kami datang, seronok cikgu. Sebab ketua gangster tak ada. Seronok tuan-tuan. Tahun berlaku 1998. 2012. Pukul 5 petang. Setelah 13 tahun. Dia telefon saya. Assalamualaikum Ustaz. Budak baik, dia tak cakap macam tu. Budak jahat ya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz kena saya. Saya kata mana kena. Takkan tak kena. Saya nak buat Ustaz. Saya pun jawab, mana kena. Haa, bukan. Dia terkekah saya. Saya terkekah balik tuan-tuan. Bila terkekah, dia down. Loh Ustaz, saya anak murid Ustaz. Yang mana satu? Dia kena ajar macam ni lah tuan-tuan. Macam tu tazkirah, kena balon macam tu lah. Bila kena tu dia down. Dia pun cerita, lah Ustaz, jangan terkekah saya. Saya tak bukan terkekah, dah terkekah aku. Aku terkekah balik. Nah, saya anak murid Ustaz lah. Yang mana satu? Alah, yang Ustaz pernah terajang saya. Pernah tumbuk saya. Bila kita terajang, kita tumbuk, kita ingat tu. Sebab tu adik, kalau nak bagi ustaz ingat, suruh ustaz terajang. InsyaAllah, insyaAllah. Ingat sampai mati tuan-tuan. Saya ingat tuan-tuan. Ha, Azri kan? Saya sebut nama. Betul ustaz. Ustaz, kerana tumbuk dan terajang ustaz, saya jadi manusia. Saya jadi manusia macam mana? Ustaz, ketika ustaz tumbuk saya, terajang saya, cikgu lain tak pernah buat. Cikgu lain buat tak kisah dengan saya. Saya balik baru saya tahu saya lemah. Saya balik saya belajar ustaz, walaupun saya lena di kelas. Alhamdulillah saya balik ustaz, saya belajar, saya ambil SPM tahun tu ustaz. Alhamdulillah ustaz, semua fail. Dua yang lulus, dua-dua. Bahasa Melayu dengan sain. Dua ni lulus tuan-tuan, akhirnya dapat menyambung pelajaran di college community. Di college community tuan-tuan, dia dapat keputusan yang baik. Akhirnya dia dapat menyambung pelajaran ke politeknik. Dia tahu ustaz, di politeknik ustaz, every semester I got 4 flat. Setiap semester dia dapat A semua. Bila ia semua, pihak pengurusan politeknik telah menghantar dia menyambung pelajaran ke United Kingdom. Saya tanya adik-adik yang ada sini. Siapa yang rasa dia nak belajar sampai UK? Lepas kuliah, datang jumpa saya. Sekali terajang UK. Dua kali terajang KO tu, tuan-tuan. Ustaz, kerana terajang ustaz dan tumbuk ustaz, saya jadi manusia. Saya balik, saya buka konsultan saya sendiri. Gaji saya RM40,000. Ustaz, terima kasih ustaz. Saya nak jemput ustaz datang. Saya nak kahwin ustaz.
Saya kata saya nak pergi umrah, ustaz terima kasih. Rupanya hidayah milik Allah. Setelah 13 tahun,